Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Selangor, perkenan Menteri Besar sedia ada terus menjalankan tugas. Saya telah menghadap Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor hari ini pada 11 hari bulan Ogos 2014 bermula jam 9 pagi di Istana Alam Shah Kelang untuk memaklumkan kedudukan saya sebagai Menteri Besar Selangor selepas pemecatan saya sebagai Ahli Parti Keadilan Rakyat. Dalam pertemuan tersebut, saya telah sembah maklum kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku bahawa saya telah dipecat dari PKR pada 9 Ogos 2014 oleh Lembaga Disiplin PKR. Lanjutan daripada pemakluman saya, Duli Yang Maha Mulia Tuanku telah bertanyakan sama ada saya masih memperolehi kepercayaan majoriti Ahli Dewan Negeri. Saya telah memperjelaskan bahawa di sebalik pemecatan saya sebagai Ahli PKR, saya masih memperolehi kepercayaan majoriti Ahli Dewan Negeri. Justru Duli Yang Maha Mulia Tuanku berpuas hati dengan penjelasan yang saya telah disembahkan, dan selanjutnya Duli Yang Maha Mulia Tuanku telah berkenan untuk saya terus memegang jawatan sebagai Menteri Besar Selangor sehingga ada perkembangan baru. Saya masih kekal sebagai Menteri Besar Selangor dan akan menjalankan tugas seperti biasa.